Nuh berdakwah pada umatnya. Syukran. Okey, saya pun tak tahu macam mana dia boleh terfikir pasal Nabi Nuh ni pada malam ni. Okey, baik. Kat mana dia duduk tak nampak rupa pun. Oh, dia kat luar. Oh, masya-Allah belakang sekali. Okey, baik. Okey, ada satu okey. Ada soalan dia tanya sebelum ni, tapi saya tak tahu saya jawab ke tidak, tentang perkataan wal yatalattaf kat dalam Al-Quran diwarnakan dengan warna berlainan, warna merah. Apa sebab dia? Maka jawapan dia, itu perkataan yang berada di tengah-tengah Al-Quran. Perkataan yang berada di tengah-tengah Al-Quran. Okey, soalan kedua dia, berapa ramai umat Nabi Nuh? Nabi Nuh alaihissalam seorang nabi yang diutuskan kepada kaum, rasul yang pertama diutuskan ke bumi, rasul yang pertama dibangkitkan. Kenapa dia rasul yang dibangkitkan? Sebab tu di dalam Al-Quran ada ayat yang menyebut kita katakan empat nama yang penting kat dalam Al-Quran tanpa disebut nabi-nabi yang lain. Walaupun ada ayat yang lain menceritakan tentang nabi-nabi, iaitu Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim dan juga Nabi Isa. Kenapa disebut empat nabi ini, tak disebut Nabi Musa, tak disebut nabi-nabi yang lain? Okey, jawapan dia, Nabi Adam bapa bagi para nabi, bapa bagi manusia. Nabi Nuh bapa manusia yang kedua. Kenapa Nabi Nuh bapa manusia yang kedua? Sebab umat yang hidup start daripada zaman Adam sampai kepada zaman Nabi Nuh, ketika datang banjir besar semuanya mati, ditenggelamkan Allah. Yang hidup orang yang duduk di atas kapal. Sebab tu dia digelar bapa manusia yang kedua. Daripada orang yang naik ke atas kapal itulah datang manusia yang lain. Dia katakan di atas kapal dia ada yang hidup pada waktu tersebut. Riwayat pertama mengatakan jumlahnya 80 orang. 80 digandakan kali 2 sebab dengan pasangan. Sebab semua naik tu dengan berpasang-pasangan. Kalau 80 kali 2 jadi 160. Maka dikatakan 160 orang yang naik ke atas kapal. Satu. Yang kedua mengatakan yang naik ke atas kapal tu hanyalah belasan orang sahaja. Okey, itu pandangan yang kedua. Yang ketiga, pandangan mengatakan anak dia saja yang naik ke atas kapal. Dalam Al-Quran Allah kata wama amana ma'ahu illa qalil. Tak ada yang beriman dengan dia melainkan sedikit. Sedikit berapa? Allahu a'lam. Dia pula berdakwah lama. Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabisa fihim alfasanatin illa 50 ama fa'aqadhahumut tufan wa hum zalimun. Kami utuskan Nuh alaihi salam kepada kaum dia. Dia telah berdakwah selama 950 tahun. Kenapa panjang sangat masa? Sebab dia tunggu 10 keturunan. Keturunan pertama dia berdakwah siang malam ajak. Keturunan tu tak beriman. Dia kata insya-Allah habis 100 tahun datang keturunan kedua mesti beriman. Dakwah keturunan kedua 100 tahun lagi pula tak beriman. Tunggu, dia kata yang ketiga okey kot, yang keempat, yang kelima, yang keenam, ketujuh, ke-8, ke-9, yang terakhir yang ke-10 sempat 50 tahun. Last kali dia kata rabbi la tazar 'alal kafirina dayyara in tazarhum yudhillu ibadaka. Dia kata Tuhanku jangan ditinggalkan lagi dah. Aku dah tunggu 10 keturunan, tak ada seorang pun yang beriman. Semua dia sesatkan orang, bahkan jadi lebih jahat. Setiap kali datang tahun baru, tahun 100 tahun kemudian, jadi lagi jahat, lagi jahat, lagi jahat. Dia kata tak jadi dah macam ni. Dia kata Tuhanku, engkau hapuskan semua, jangan tinggal seorang pun. So menunjukkan yang naik di atas kapal dia dikatakan anak-anak dia saja. Anak dia ada 5 orang. Seorang yang bernama Kanaan. Kanaan ini yang derhaka, yang tak nak naik ke atas kapal, dia panjat naik ke atas bukit, akhirnya dia tenggelam. Yang naik ada 4, Sam, Ham, Yafis, satu lagi saya terlupa dah nama. Okey, ada 4 orang. 4 orang inilah yang seorangnya jadi bangsa Arab, diletak tinggal kat negara Arab. Jadi satu pasang ni tinggal kat negara Arab jadi orang Arab. Satu lagi pula tinggal dekat Eropah jadi umat saleh. Satu lagi pula tinggal dekat sebelah Afrika jadi orang gelap. Satu lagi pula tinggal daripada situlah datang jenis-jenis manusia daripada 4 qil dikatakan ceritanya. So berapa jumlah? Pandangan mengatakan 80 kali 2, pandangan mengatakan belasan, pandangan mengatakan anak-anaknya sahaja. So daripada situlah berkembang biak manusia-manusia yang lain. So jumlah secara tepat tu tidak ada satu pun yang mampu untuk mengatakan secara tepat, melainkan Allah sahaja yang mengetahui. Baik.